Assalamualaikum dan selamat pagi murid-murid. Apa kabar ya? Semoga kamu kekal sehat hendaknya. Baik, hari ini kita akan mempelajari tentang apresiasi dan teknik menjawab komsas. Tajuk yang kita akan kaji ialah Syair Bidasari, Antologi Jaket Kulit Kijang dari Istanbul tingkatan 4. Ya, semalam cikgu sudah mengingatkan untuk kamu membaca teks Syair Bidasari. Ya, cikgu mengharapkan kamu memahami maksud, coba untuk faham, ya, coba untuk kaji baris-baris Syair Bidasari, ya. Dan cikgu juga ya telah menayangkan kepada kamu bagaimana syair itu boleh dilakukan. Ya, mudah-mudahan dengan adanya video itu tadi kamu boleh lebih ya ingat, kekal lebih lama ya, kamu punya pengetahuan ya tentang Syair Bidasari itu tadi ya. Baik anak-anak, tanpa membuang masa kita akan terus mengkaji tentang maksud syair. Oke. Rangkap pertama, penyair ingin menceritakan suatu kisah yang berlaku di negeri Kembayat. Nama negerinya negeri Kembayat. Kisah ini ditulis oleh seorang fakir untuk dijadikan pedoman dan teladan. Ya, terutamanya kepada kita ini, ya, pembaca. Maksud rangkap 2, negeri Kembayat diperintah oleh seorang sultan yang sangat bijak. Baginda mempunyai rupa paras yang elok dan pekerti yang mulia. Baginda sentiasa melayani rakyat, para ulama, juga pedagang ya dengan adil, yang mengunjungi, yang datang bertandang ke negeri Baginda. Oke, kejap ya anak-anak. Baik, maksud rangkap ketiga, rakyat begitu kagum akan Baginda yang gagah perkasa. Baginda amat disenangi ya. Begitu juga disegani oleh rakyat karena tidak pernah mendapat kesusahan semasa pemerintahan Baginda. Rakyat sentiasa dalam keadaan aman lah kiranya ya. Namun mereka tidak dapat menduga ketentuan yang akan berlaku pada masa hadapan. Seterusnya, maksud rangkap keempat, Sultan diperihalkan sudah ya berkahwin dan beberapa bulan kemudian permaisuri pun telah hamil. Baik, untuk maksud rangkap kelima, setelah lama memegang tampuk pemerintahan yang dalam suasana aman dan penuh kegembiraan, akhirnya ya pada suatu hari negeri Kembayat ditimpa bencana. Bencana itu menyebabkan ya Baginda mangkat. Oke. Seterusnya untuk maksud rangkap keenam, pada waktu itu negeri Baginda telah diserang oleh burung geroda yang sangat besar dan kuat dan telah membinasakan negeri Kembayat. Seterusnya maksud rangkap ketujuh, negeri Kembayat diserang geroda yang ganas, telah menimbulkan bunyi yang kuat dan menakutkan rakyat. Seluruh rakyat berada dalam keadaan bimbang, lalu melarikan diri mereka. Ya, seterusnya maksud rangkap yang ke-8 pula, ini rangkap terakhir ya. Para pembesar pergi berjumpa dengan Sultan yang baharu. Baginda telah mendengar suasana yang riuh rendah di luar istana. Baginda berasa hairan. Baginda menanyakan tragedi yang menimpa. Ya, begitulah ya maksud rangkap 1 hingga rangkap 8. Ya, untuk syair ini dia mengisahkan
Ya, dia menceritakan sebuah kisah. Dari rangkap 1 hingga rangkap 8 ada saling perkaitan di sana, ya. Anak-anak pernah melakukan syair? Ya. Mudah saja, jangan malu, jangan segan. Mari ya kita melakukan syair. Ya, kita lakukan rangkap yang terakhir lah. Oke. Baginda pun sedang dihadap orang, mendengar gempar seperti perang. Bertita baginda, raja yang garang. Gempar ini apakah kurang? Begitu kalau melakukan syair. Percaya syak dengan diri, ya. Kita perlu tahu, ya, bagaimana teknik melakukan syair, membaca pantun, mendeklamasikan saja, ya. Baiklah. Selesai maksud, selesai juga kita bergurindam. Kita teruskan pembelajaran kita dari aspek tema. Hari ini Cikgu sentuh, ya, yang kita akan pelajari ialah tema, persoalan, nilai, dan pengajaran. Oke? Syair Bidasari bertemakan cabaran yang diterima oleh seorang raja dalam memerintah negara. Buktinya, pemerintah raja di desa negeri Kembayat menjadi huru-hara apabila negeri Baginda ditimpa musibah. Itulah cabaran yang dihadapi oleh raja negeri Kembayat. Baik, kita teruskan dengan aspek persoalan. Ya, Cikgu kemukakan 2 saja persoalan untuk pembelajaran kita pada hari ini. Bila belajar persoalan, pastikan di hadapan ayat ada kata kunci persoalan, ya. Kalau tiada kata kunci, boleh menyebabkan Anda kehilangan markah. Baik, persoalan pertama syair Bidasari ialah persoalan kehebatan seorang raja yang memerintah negara. Buktinya, rakyat negeri Kembayat hidup dalam keadaan yang aman. Ya, kenapa boleh aman? Sebab hebatnya seorang raja, bijaknya seorang raja dalam pemerintahannya. Seterusnya, persoalan yang kedua ialah persoalan keadilan seorang raja. Misalnya, raja negeri Kembayat adil dan saksama semasa pemerintahannya. Ini sangat jelas, ya. Kamu boleh lihat dalam rangkap yang kedua. Oke? Ngadil, adil maksudnya. Baik, nilai yang terdapat dalam syair Bidasari ialah pertama, nilai kasih sayang. Ya, kebanyakan teks ada nilai kasih sayang. Buktinya, raja negeri Kembayat amat menyayangi permaisuri Baginda yang sedang hamil beberapa bulan. Senang kan? Kamu kena hafal nih nilai kasih sayang. Ya, bila kita boleh hafal nilai kasih sayang, otomatis kita boleh menjawab pengajaran, kan? Cikgu pernah ajar di kelas, kan? Kita boleh juga menjawab persoalan. Oke? Nilai yang kedua ialah nilai keadilan. Misalnya, raja negeri Kembayat adil semasa pemerintahannya dan Baginda juga adil melayan pedagang yang datang ke negerinya. Baik anak-anak, bila kamu menjawab unsur Komsas, bila isi kasih sayang, pastikan dalam contoh ada perkataan intipati sayang. Kasih sayang pun boleh, sayang pun boleh, menyayangi pun boleh. Ya, bila nilai keadilan, pastikan dalam kamu punya contoh ada perkataan adil. Ya, jadi lebih
lebih tepat, ya. Tiada was-was, ya. Bila penyemak kamu punya contoh, oke? Baik, kita beralih kepada pengajaran. Kita mestilah menyayangi pasangan kita. Contohnya ambil dari mana? Ambil dari nilai ini. Buktinya Raja Negeri Kembayat amat menyayangi Permaisuri Baginda yang sedang hamil beberapa bulan. Kan mudah. Satu sahaja kamu perlu hafal contoh. Kamu boleh jawab pengajaran, kamu boleh jawab nilai, dan juga kamu boleh jawab persoalan. Oke? Baik. Pengajaran yang kedua, kita perlulah adil semasa memerintah sesebuah negara. Tuh, kamu ambil contoh nilai adil. Misalnya, Raja Negeri Kembayat adil semasa pemerintahannya dan Baginda adil melayan pedagang yang datang ke negerinya. Begitu. Kan? Mudah kan belajar Komsas? Cukup menghafal nilai dan contohnya. Otomatis apa-apa, ya, soalan Komsas yang keluar berkait tema, berkait persoalan, pengajaran, nilai, begitu juga latar masyarakat, kamu boleh jawab dengan baik, ya. Tiada istilah mau hafal nilai, mau hafal lagi pengajaran, mau hafal lagi persoalan, ya, mau hafal lagi latar masyarakat. Latar masyarakat wujud di dalam cerpen lah, ya. Tidak perlu. Cukup satu saja. Mudah anak-anak, ya. Baik. Kita beralih kepada teknik menjawab Komsas. Ini kena hati-hati. Ya, mau dapat markah penuh, teknik kena betul. Satu roman biasanya jawaban minta maksud ataupun dia minta jawaban itu ada tertera dalam teks. Untuk satu roman kali ini, begini soalannya, berikan maksud unggas gurda sangat perkasa, ya, yang terdapat dalam rangkap ke-6 syair di atas. Unggas gurda sangat perkasa. Apa maksudnya? Ini maksudnya. Cara menjawab, pastikan ada pangkal ayat. Ya, ada kehendak soalan. Maksud unggas gurda sangat perkasa dalam rangkap ke-6. Ejaan jarak ke dengan 6 tu kena ada sengkang. Syair di atas ialah, kalau gurda dianggap burung, ya, burung raksasa. Sangat diganti kepada terlalu. Perkasa, kita cari sinonimnya apa? Oke, berkuasa. Jadi jawabannya, burung raksasa terlalu berkuasa. Bukannya dia minta maksud, kamu menerang menjela-jela sampai 2-3 ayat. Tidak perlu. Oke? Artinya kita tukar. Sepatah demi sepatah ataupun mungkin ada yang melimatkan 2 patah perkataan ganti kepada maksud yang sama. Ya, pastikan lepas kita ganti, maksud itu sesuai. Ya, terletak di baris yang asal. Ya. 2 markah. Kamu kena dapatkan 2 markah di sini. Oke? Seterusnya, 2 roman. Ini 2 roman. Sebagai rakyat yang prihatin, nyatakan sumbangan-sumbangan Anda kepada mangsa yang ditimpa bencana. Bila nampak, ini ialah soalan berbentuk kebat. Kalau kebat, cikgu galakkan kalau 3 markah kamu kena bagi 5 isi. Ya, sertakanlah huraian, tapi huraiannya secara bersahaja, ya. Bukan huraiannya masuk dalam ayat yang baru, tidak. Tidaklah semua 5 isi itu perlu ada huraian. Yang perlu ada 1 atau 2. Cara masukkan huraian bersahaja guna teknik kabus. Oke, maksudnya kerana, boleh guna kerana, boleh guna agar, bagi, you, untuk, supaya. Begitu tekniknya. Oke, cara menjawab, pastikan permulaan jawaban itu perlu ada pangkal ayat. Tidak boleh jawab dalam bentuk poin-poin. Dan pastikan isi kamu ada subjek. Oke, soalan tanya Anda. Jadi subjeknya saya. Jangan soalan tanya Anda,
subjeknya ibu bapa, masyarakat, itu sudah tidak menepati kehendak soalan. Oke, baik, mari kita baca jawaban. Sebagai rakyat yang prihatin, sumbangan-sumbangan saya. Oke, kenapa guna saya? Sebab soalan tanya Anda kepada mangsa yang ditimpa bencana ialah, saya akan memberi sumbangan keuangan kepada mangsa bencana. Oke, isi yang kedua, guna penanda wacana. Selain itu, saya akan memberi hikmat counseling agar mangsa tidak trauma selepas kejadian tersebut. Agar ini artinya kamu kasih masuk, kamu punya huraian secara bersahaja. Oke? Selain itu, saya juga menyediakan bantuan tempat perlindungan sementara kepada mereka. Ya, boleh tambah supaya dapat tidur dengan selesa. Boleh tambah begitu. Sebaiknya ya, cikgu sangat menggalakkan. Di samping itu, saya turut menyumbang pakaian kepada mangsa yang terlibat. Akhir sekali, saya menyediakan sumbangan ubat-ubatan yang diperlukan. Oke? Cikgu ulang. Sekali lagi, bila 3 markah, bagi 5 isi. Kalau isi salah 2, otomatis kamu masih ada 3 markah penuh. Begitu. Kalau soalan kebat markah 4, cikgu galakkan kamu kasih masuk 6 isi. Kena usaha. Ya, tidak boleh, tidak boleh baca cikgu pikir, susahnya cikgu, tidak boleh. Kamu kena berusaha. Ya, nanti tidak disangka-sangka, ya, jawaban kamu itu menepati kehendak soalan, ya. Untung, ya. Kalau bahasa Melayu nih Mosko, kena rajin. Oke? Seterusnya, soalan 3 roman, soalan terakhir. Ya, teknik menjawabnya wajib sertakan contoh. Ya. Tidak boleh hanya isi sahaja. Untuk unsur komsas, dia tidak minta contoh, kamu kena juga sertakan contoh. Ya. Nyatakan 2 nilai murni yang terdapat dalam syair di atas. Oke. Cara menjawabnya, buat pangkal ayat dahulu. Nilai yang terdapat dalam syair di atas ialah nilai ketaatan. Nokta. Jangan tambah nilai ketaatan kepada raja. Payah. Salah sudah tuh nak. Markah akan jadi kosong. Otomatis kamu punya contoh tidak dibaca. Ya, nilai ketaatan, nokta. Buktinya, rakyat negeri Kembayat taat kepada rajanya. Oke, begitu. Boleh juga kembangkan lagi kamu punya contoh. Oke, untuk masukkan isi yang kedua, cikgu galakkan langkah. Ya, supaya memudahkan penyimak. Selain itu, masuk balik kehendak soalan. Nilai yang terdapat dalam syair ialah nilai keadilan. Tidak boleh cakap nilai adilan, tidak ada. Kena cakap keadilan. Tamsilnya, masukkan contoh. Raja negeri Kembayat memerintah dengan adil. Boleh ya. Dan melayan para pedagang yang datang ke negerinya dengan adil pun boleh tambah ya. Oke anak-anak, selesai ya penerangan cikgu, nota, syair bidasari, begitu juga dengan teknik, cara menjawab. Sekarang, slot ujilah diri Anda. Jawab soalan berikut. 1 roman, kemukakan sifat-sifat Raja Negeri Kembayat berdasarkan rangkap 2. Ya, kamu baca rangkap 2. Apa dia punya sifat perwatakan raja? Bagi 2. 3 lebih baik. Salah satu tetap dapat markah penuh. Baik, 2 roman. Pada pendapat Anda, apakah langkah-langkah yang boleh diambil untuk mempertahankan negara dari ancaman musuh? Bila cakap pada pendapat Anda, otomatik ini ialah soalan kebat. Markah 3 bagi berapa? Ya, betul. Bagi 5. Kena usaha bagi 5. Ya, jangan culas ya. Hanya bagi 3. Ya.
Cara menjawab, pada pendapat saya, langkah-langkah yang boleh diambil untuk mempertahankan negara dari ancaman musuh ialah, masukkan jawaban kamu yang pertama. Untuk jawaban yang kedua tambahlah, selain itu, seterusnya, selanjutnya, dan isi yang terakhir, akhir sekali. Ya. Untuk 3 roman, anak-anak tolong jawab. Jelaskan 2 pengajaran berdasarkan syair Bidasari. Rujuk slide pengajaran yang tadi kita pelajari. Contohnya ambil dari mana? Contohnya ambil dari contoh nilai, kan? Sebab intipatinya sama, kan? Nah, itu yang dapat 4 markah. 2 markah isi, 2 markah contoh. Oke? Oke, gambar dan hantar jawaban Anda kepada cikgu, ya. Tolong tulis jawaban Anda di dalam buku Bahasa Melayu 2, ya. Hantar sebelum pukul 2 petang ini di Telegram persendirian cikgu. Bukan WhatsApp, ya. Telegram persendirian cikgu. Baik anak-anak. Alhamdulillah selesai, ya, pembelajaran di atas talian alam maya kita, ya. Walaupun negara kita dilanda COVID-19, kita juga perlu belajar dari rumah. Karena usaha itu tangga kejayaan. Mau jadi murid yang cemerlang, mau jadi insan yang berguna, kena perlu rajin. Rajin untuk mengubah kehidupan menjadi lebih baik. Baik, setakat itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Sekiranya ada pertanyaan, ya, Telegram saja cikgu, ya, tanya saja. Baik, sekian. Selamat menjawab.